PMX dia mengambil inspirasi daripada falsafah John Rawls, Michael Sandel dan sebagainya dari segi soal keadilan. Saya berharap bahawa PM dia he spends as much time reading perkeliling KPM as much as he does John Rawls, because untuk melaksanakan dasar macam ni dia kena faham lah dasar dia, ya, dan juga pelaksanaan dasar dia. Dia tak boleh cakap saja. Sebagai PMX, dia ada idea yang bagus, yang murni. Tetapi bila dia tak hands-on, dia tak details oriented dan dia tak tahu pelaksanaan dasar yang dia sendiri cakap nak dibuat itu yang mengundang masalah. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-112 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ dan saya Syaril Hamdan. Minggu ini kita banyak nak cakap berkenaan dengan isu pertama, perlindungan pekerja, dan yang kedua berkaitan dengan latihan sepanjang hayat, dan ketiga peluang pendidikan. Ini episod berkaitan mungkin dengan modal insan ataupun human capital. Kita mula dengan salah satu tajuk yang sebelum ini Syaril dan saya telah mengasaskan sebuah think tank, The Centre, yang sekarang ini boleh dikatakan dormant, tetapi antara penyelidikan ataupun research area yang telah pun kita memberi tumpuan adalah berkaitan dengan perlindungan pekerja, terutamanya pekerja gig. Syaril, di Malaysia ini mengikut satu kajian yang telah dijalankan oleh MDEC, dikatakan lebih daripada 1.2 juta rakyat Malaysia. Itu kumpulan bukan kecil, ya, kumpulan yang agak besar, dan semakin bertambah adalah mereka yang terlibat dalam ekonomi gig. Gig biasanya kita fikir soal e-hailing iaitu pengangkutan penumpang dan p-hailing iaitu penghantaran barang-barang, tetapi gig ini meliputi definisi yang lebih luas daripada itu. Siapa-siapa yang ada kerja yang fleksibel, yang freelance, yang merupakan seorang pekerja independen, bebas, yang bekerja melalui platform ataupun terus dengan klien mereka, boleh diistilahkan sebagai seorang pekerja gig. Masalah dia sekarang ni adalah seperti mana yang Syaril pun tahu, berdasarkan penyelidikan ataupun research yang telah pun kita buat di The Centre sebelum ini, dan kita akan letak dalam show notes kita beberapa paper yang telah pun kita hasilkan di The Centre, adalah definisi gig worker dan juga perlindungan. Perlindungan ini merangkumi bukan hanya gaji ataupun upah, tetapi perlindungan keselamatan sosial dan juga jika berlaku apa-apa pertikaian bersama dengan platform yang mana gig worker itu bekerja. So biasanya gig worker ni dia akan ada platform dia lah. Platform yang disediakan yang mungkin kita tahu antara lain adalah Grab, Foodpanda, Lalamove dan sebagainya. Dalam pertikaian itu, di manakah mereka nak pergi? Sebab gig worker ataupun pekerja gig ini, untuk makluman pendengar dan juga penonton KS, mereka ini tidak diistilahkan sebagai pekerja di bawah akta kerja, dan oleh demikian mereka tidak ada apa-apa cara untuk menyelesaikan masalah pertikaian seperti mana yang terkandung dalam undang-undang yang sedia ada. Jadi Syaril, ini topik yang sangat besar. Saya telah memberi sedikit latar belakang ataupun sedikit mukadimah. Cuma mungkin untuk kita akarkan perbincangan ini kepada isu semasa, saya tertarik sebab semalam kalau tak silap saya ataupun 2 hari lepas, Steven Sim, Menteri Sumber Manusia, Menteri Kesuma, telah keluarkan kenyataan kertas dasar penambahbaikan Suruhanjaya Pekerja Gig dibentang bulan ini. So untuk latar belakang, bagi menyelesaikan semua masalah yang saya sebutkan tadi berdasarkan kepada tidak ada definisi dalam undang-undang berkenaan dengan pekerja gig dan sebagainya, ada yang mencadangkan kita wujudkan dan bentangkan sebuah undang-undang khusus. Yang kedua, ada juga yang mencadangkan agar diwujud Suruhanjaya Pekerja Gig, satu commission
untuk mengawal selia ataupun regulate segala aktiviti yang berlaku di bawah pekerja-pekerja gig ini. Nama dia gah. Bila biasanya kalau ada Suruhanjaya ni, sudah pasti ini akan menjadi satu birokrasi yang sangat-sangat besar. Saya pun tak pasti apakah tujuan Suruhanjaya pekerja gig ini. Mungkin saya berhenti di situ dan minta pandangan daripada Syaril berkenaan dengan isu pekerja gig, sebab kita pun sangat-sangat prihatin terhadap mereka setiap hari. Barangkali setiap hari, setiap daripada penonton pendengar KS sudah pasti setiap minggu, kalau tak setiap hari, akan ada interaksi bersama dengan pekerja gig yang menghantar makanan ataupun yang akan menghantar penonton dan pendengar KS sendiri ke mana yang mereka nak pergi. Ya, panjang lebar penjelasan KJ. Saya fikir dalam satu sudut aktiviti kita di Keluar Sekejap pun boleh didefinisikan sebagai pekerjaan gig. Dan ramai teman-teman kita yang berada dalam industri, teman-teman barulah yang berada dalam industri podcast, dalam industri media digital yang baru ni memang boleh dikategorikan sebagai pekerja gig. Kita mungkin menjadi pemilik Keluar Sekejap, tetapi yang dalam industri ni yang jadi soundman, yang jadi jurugambar dan sebagainya, itu boleh diklasifikasikan sebagai pekerjaan yang fleksibel, yang tidak tertakluk bawah akta kerja macam KJ sebut tadi. KJ dah jelaskan apa sebenarnya cabaran berkenaan dengan pekerjaan gig ini, dari segi perundangan, dari segi definisi, dari segi bagaimana menyelesaikan sebarang pertikaian dengan majikan. Adakah konsep majikan itu pun masih relevan dalam konteks mereka bekerja atas platform? Saya fikir semua dah pernah mendengar. Pada pandangan saya, soal idea Suruhanjaya ni, sebab itu soalan KJ, saya boleh katakan saya kurang faham apa keperluannya, ataupun adakah itu menjadi keutamaan. Bagi saya ia bukan keutamaan, kerana keutamaan sepatutnya adalah untuk menyelesaikan persoalan yang dibangkitkan oleh KJ. Ia soal perundangan, macam mana kita nak buat mungkin akta yang baru, ataupun kita sama ada pindah ataupun gubal akta yang baru. Suruhanjaya ni adalah contoh di mana kadang-kadang dalam Malaysia kita mengutamakan form lebih daripada substance. Kerana Suruhanjaya ni adalah mekanisme yang mungkin boleh diguna pakai, tapi saya rasa itu bukan benda yang utama sekarang. Benda utamanya macam mana nak selesaikan soal pertikaian. Benda utamanya macam mana nak pastikan ada pampasan yang mungkin dirasakan adil untuk pekerja gig. Persoalannya bagaimana untuk mendefinisikan mereka dalam soal perundangan. Bukan soal Suruhanjaya. Suruhanjaya ni bukan hanya macam KJ kata akan menambah birokrasi, menambah kos dan sebagainya. Tapi ia akan, bila ada Suruhanjaya ni, bukan hanya namanya gah, tapi dia ada kuasa lah. Dia kena diberikan kuasa. Dan ini bagi saya ada masalah fundamental dari segi konsep. Kerana pekerjaan gig ini, kalau kita tengok kajian-kajian, bukan hanya antarabangsa, tetapi saya terbaca KJ, kertas putih My Digital, yang telah memberikan gambaran bahawa apa yang sebenarnya dikehendaki oleh pekerja gig, bukan ahli politik, bukan juara-juara yang nak membesarkan isu ni ataupun memainkan isu ni untuk sebarang dividen tertentu. Orang pekerja gig sendiri yang mengatakan bahawa apa yang mereka sebenarnya nak adalah flexibility, accessibility dan kemampuan untuk menambah pendapatan. Kalau ada Suruhanjaya ni, saya khawatir dia akan diberikan punca kuasa yang besar. Sebab kalau tidak, what for you do Suruhanjaya? Kalau dah wujudkan Suruhanjaya, dah tentu kena ada terms of reference yang agak panjang lah. Otherwise you won't do it, right? Jadi bila begitu, dia nampak bercanggah dengan konsep pekerjaan gig sendiri yang mahukan flexibility. Yes, kita nak protection, nak ni, tapi jangan sampai ia menjadi satu beban ataupun satu perkara yang terlalu dikawal selia. This is the reality of ekonomi baru KJ. Kita perlukan flexibility and not over-regulation. There needs to be protection. Protection tidak sama dengan over-regulation. Jadi saya khawatir konsep Suruhanjaya ni sudah mula mirip kepada over-regulation. Itu reaksi awal saya. Ya, kalau kita tengok dari segi sejarah perbincangan berkenaan dengan pekerja gig ini, penyelesaian dalam bentuk Suruhanjaya ni, kalau tak silap saya lah, saya pun buat research sikit, dia datang daripada sumber politik, ya. Kalau tak silap saya, ini adalah idea daripada parti lama lah, parti UMNO, yang minta supaya Suruhanjaya pekerja gig diwujudkan. Biasanya UMNO dia suka Suruhanjaya diraja. Ada setengah orang dalam politik ni dia like that. RCI everywhere, tiba-tiba dia mana Suruhanjaya. Rumusan saya, sebab saya pun dulu bersama dengan UMNO,
UMNO ni bila dia tak ada idea, dia minta ditubuhkan Suruhanjaya dan Jawatankuasa lah. Sebab itu adalah cadangan yang paling mudah dan simpleton, berbanding dengan betul-betul mengkaji apa undang-undang yang perlu digubal, apa takrifan yang perlu diletakkan untuk pekerja gig. Itu benda-benda yang mungkin susah untuk difahami dan bila dibuat, biasalah saya terlibat dalam Perhimpunan Agong, dalam convention, bila dah tak ada idea, jom tubuhkan Jawatankuasa, jom tubuhkan Suruhanjaya. It's lazy policy. So saya faham apa yang Syahrir sebut, it's lazy policy. Di KS ni kita tak suka lazy policy, kita nak tengok kepada apa isu sebenarnya. So isu sebenarnya adalah dari segi takrifan dia. Takrifan yang mana sekarang ini tidak ada apa-apa undang-undang yang memberi takrifan dari segi undang-undang kepada pekerja gig. Dan kalau kita tak buat sekarang, kita dalam keadaan di mana kita menafikan beberapa hak pelindungan kepada sebahagian besar daripada rakyat Malaysia yang semakin terlibat dalam ekonomi gig. Dan seperti mana yang saya sebut, ekonomi gig ini bukan hanya e-hailing dan p-hailing. Sebahagian besar daripada pekerja-pekerja yang dulu menawarkan perkhidmatan mereka sebelum dikenali sebagai gig workers, sekarang ini adalah sebenarnya gig workers. Sebagai contoh, mereka yang memberi freelance kerja dalam bidang pembiayaan, dalam bidang pendidikan, tuition for instance, sekarang ini boleh diistilahkan sebagai gig workers dan mereka tidak ada pelindungan. Kalau kita ambil kontraktor bebas ataupun kita ambil pekerja-pekerja yang terlibat dalam pemasangan barang di rumah ataupun fotografer dan sebagainya, yang kerja freelance, yang dikatakan freelance dulu, sekarang ni semua terlibat dalam sektor yang informal ini. Jadi di sini tak perlu satu Suruhanjaya. Di sini perlu pengubalan undang-undang supaya mereka ada legal definition. Bila dah ada legal definition, barulah kita boleh melihat kepada apa hak perlindungan yang sepatutnya diberikan kepada mereka. Apakah gaji ataupun pulangan yang setimpal dengan pekerjaan mereka, dan kalau sekiranya ada pertikaian, di manakah mereka boleh bawa pertikaian tersebut. Sebab seperti mana yang saya sebutkan tadi, di bawah Akta Kerja, sekiranya ada apa-apa pertikaian berkenaan dengan pekerjaan anda bersama dengan majikan anda, sekarang ini di bawah Akta Kerja boleh saja pergi kepada Jabatan Tenaga Kerja dan membuat aduan. Tetapi pada pekerja gig dia tak ada. So inilah isu-isu yang perlu dihalusi. Dan saya pun tak pasti, sebab apa yang saya faham adalah YB Steven Sim, selama ini beliau adalah berpendirian bahawa penyelesaian ini bukan sangat untuk mewujudkan birokrasi besar dalam bentuk Suruhanjaya, tetapi lebih kepada membawa satu rang undang-undang ke Parlimen untuk dibahas supaya perkara yang saya sebutkan tadi dapat diselesaikan. Tetapi saya tak pasti kenapa pula tiba-tiba dia keluar dengan kenyataan kertas dasar penambahbaikan Suruhanjaya pekerja gig dibentang bulan ini. Seolah-olah Steven Sim juga telah pun akhirnya akur dan setuju dengan cadangan daripada UMNO. Barangkali ini adalah susulan daripada kenyataan Datuk Seri Zahid Hamidi bahawa UMNO akan kerjasama dengan PH dalam pilihan raya yang akan datang. DAP pun sudah akur dengan cadangan simpleton daripada UMNO. Bagi saya tak kiralah siapa yang mencadangkan KJ. Tapi the problem is, mungkin ini cerminan kepada politik kita lah, di mana perlu dilihat buat sesuatu. Jadi macam KJ kata, idea untuk tubuhkan Suruhanjaya tu nampak macam menjadi headline grabber. Jadi atas sebab itu ia masih menjadi buah mulut. Sedangkan saya balik kepada kertas putih My Digital sebab saya minat dengan kertas putih ni. Saya nak tahu, adakah pekerja gig yang minta Suruhanjaya ni? Kod-kod lah kan, pekerja gig sendiri yang kata, kita rasa cara untuk pastikan perlindungan kita terpelihara, cara untuk perjuangkan soal gaji dan pampasan ialah kita nak Suruhanjaya. Tapi kalau ikut kertas putih My Digital yang tanya 1,500 orang ni who actually in the industry, tak ada pun dia minta benda ni. So penting lah siapa yang cadangkan Suruhanjaya ni. Tadi you kata tak penting. Kerja gig sendiri tak nak benda ni. Yalah, maksud saya bukan soal. You're making precisely your same point. The point is whoever brought it up, janji ia adalah satu benda yang boleh selesaikan masalah. Dan kalau mereka yang berada dalam industri tu sendiri merasakan this is not our solution, that's what matters lah. Precisely.
Okay? Banyak lagi sebenarnya perkara ni sebab pekerja gig, saya masih lagi berkaitan dengan pekerja gig ni sebab pekerja gig sudah sampai ke tahap di mana susah untuk definisikan latar belakang mereka. Kita selalu beranggapan bahawa pekerja gig ini dia tak ada pilihan lain. Dan dia mungkin datang daripada latar belakang kelayakan pendidikan yang satu jurusan saja ataupun satu tahap kelayakan saja. Tapi the problem now is, dan ini menuntut kepada penyelesaian yang perlu dibuat dengan segera, adalah kerana dia meliputi pelbagai latar belakang. Ya, saya nak bagi tahu bahawa sebahagian daripada pekerja gig ini juga adalah mereka yang datang daripada diploma ataupun lepasan SPM. Ada juga yang ada kelayakan ijazah dan juga kelayakan pengajian tinggi. So dalam keadaan tersebut, bila ada satu pool of workers yang datang daripada latar belakang yang pelbagai, yang tidak ada apa-apa basis in law, dia akan menjadi satu masalah struktural yang lebih besar kepada ekonomi kita. Dia, kalau ekonomi gig ini hanya tertumpu kepada satu kumpulan yang kecil, informal sector, dia boleh melihat di situ. Tetapi kalau dia mula meliputi sebahagian besar daripada pekerja yang mempunyai tahap yang berbeza-beza dari segi kelayakan, tahap yang berbeza-beza dari segi sumbangan mereka ke ekonomi, it's becoming bigger than it was. That's my point. So dalam keadaan macam ini, selagi tidak ada satu definisi undang-undang bagi pekerja gig, saya percaya dan yakin ia akan memberi satu kesan kepada pool of workers yang semakin besar yang mewakili pelbagai latar belakang kelayakan dan bukan hanya latar belakang informal workers sahaja. Itu point dia yang ia menyentuh kepada sebahagian besar daripada pool of workers dalam ekonomi kita. Yang kedua adalah definisi, balik kepada definisi pekerja gig ini. Adakah pekerja gig ini, mereka ini adalah majikan ataupun employee, pekerja kepada majikan, ataupun adakah mereka ni independent contractor? Ini soalan fundamental yang perlu dijawab dalam undang-undang nanti. Ada setengah negara yang memperkenalkan istilah ketiga. Mereka adalah dependent contractor ataupun dependent workers. Ini yang perlu diperhalusi oleh Malaysia. Ke arah mana yang Malaysia nak pergi? Sebab saya nampak kalau mereka nak dianggap sebagai employee, full-time employee, seperti mana yang berlaku di beberapa negara maju, ini juga akan menimbulkan masalah sebab sebahagian daripada mereka mungkin akan hilang peluang bekerja sebagai seorang pekerja gig sebab dalam definisi tersebut syarikat platform itu tak mampu nak ambil mereka. So mereka akan terkecuali daripada kerja yang mereka buat sekarang ni. Yang kalau kita kekal dengan mereka sebagai independent contractor, mereka tak dapat perlindungan yang sepenuhnya. Okey, kita akui sekarang ni ada Perkeso. So Perkeso sekarang ni kerajaan subsidikan, Perkeso subsidikan 90% dan 10% ada platform seperti Grab sebagai contoh yang subsidikan e-hailing dan p-hailing driver mereka, dan kita harap dapat diteruskan untuk tahun-tahun yang akan datang. Tetapi selain daripada itu dan juga voluntary contribution kepada KWSP, tidak ada perlindungan sosial. So kita kena fikir, apakah perlindungan sosial ini? Kalau kita hanya menganggap mereka sebagai independent contractor, mereka tidak akan dapat perlindungan sosial. So mesti ada middle ground, takrifan yang ketiga, apakah mereka ni dependent contractor ataupun kita wujudkan kelas yang seterusnya. Dan ketiga adalah berkaitan dengan penyelarasan subsidi lah yang sedang berlaku ni. Saya harap bahawa apabila kerajaan membuat pelaksanaan untuk RON 95 nanti, bolehlah diberi subsidi RON 95 kepada mereka yang terlibat terutamanya dalam bidang pengangkutan dan bidang penghantaran daripada pekerja gig, iaitu mereka layak untuk dapat fleet card ataupun apa saja kemudahan supaya mereka terus menikmati subsidi ataupun RON 95 yang disubsidikan oleh kerajaan. Itu mungkin penambahan saya, saudara. Ya, tambahan apa yang KJ katakan tadi, dua perkara saya nak sebut. Soal klasifikasi ketiga, kategori ketiga macam KJ sebut tadi, saya rasa tu mungkin jalan penyelesaian yang terbaik lah. Sebab ya, kita nak tambah perlindungan, tapi kalau kita masukkan pekerja-pekerja gig sekarang ni di bawah definisi yang lazim tentang menjadi pekerja dengan hubungan sebagai pekerja dan juga majikan, ia juga
tidak membantu majoriti daripada pekerja gig di Malaysia, sebab 70% daripada pekerja gig di Malaysia ni dia ambil kerja gig tu sebagai pekerjaan sambilan, dia bukan pekerjaan sepenuh masa. Kalau dah dia jadi employer-employee, dia jadi pekerja kepada majikan, dah tentu majikan dia akan nak dia menjadi pekerja sepenuh masa lah dalam satu syarikat. Takkan dia nak jadi part time 2-3 tempat kan. So itu adalah sebabnya saya rasa untuk ambil pekerja gig ni bulat-bulat masuk dalam akta kerja sedia ada, saya rasa tak boleh. So mungkin klasifikasi ketiga KJ sebut itu adalah tepat sekali. Poin kedua secara ringkas ialah soal satu lagi perkara lah, iaitu peraturan yang dah nampak sedia ada wujud, iaitu berkenaan dengan pekerja dan pemandu e-hailing, di mana kita tahu ada pendaftaran PSV yang lesen PSV yang sudah wujud dalam Malaysia. Kita cuma mengharapkan bahawa semua platform-platform e-hailing ini menggunakan peraturan yang sama, standard yang sama, dan ada penguatkuasaan yang juga sama. Kita tak nak dengar ataupun tak nak tahu tentang perkara di mana contohnya menggunakan pendaftaran lesen palsu ataupun identiti palsu. Ini semua boleh mengundang kepada masalah bukan hanya bagi industri tetapi juga pada pengguna besok apabila tahap keyakinan terhadap penyedia dan juga platform ini kita tak nak ada kecurigaan. Jadi itu dua perkara yang saya nak tambah KJ. Okey, mungkin kita juga nak dengar dan juga membaca cadangan daripada pendengar dan juga penonton KS berkenaan dengan masa depan pekerja gig ini. Boleh tulis di ruang komentar di mana saja anda mendapat podcast KS, sebab ini belum lagi digubal, masih lagi dalam peringkat cadangan, sama ada undang-undang ataupun suruhanjaya yang mana akan dilaksanakan. Kalau tidak kedua-duanya belum lagi dilaksanakan, masih lagi ada masa dan ruang untuk anda, terutamanya anda yang terlibat dalam dunia gig ini, supaya dapat sampaikan pandangan anda kepada kerajaan. Dan kami di KS akan terus membincangkan isu ini sehinggalah kita melihat kepada penyelesaian yang tuntas berkenaan dengan pekerja gig. Bukan hanya e-hailing, bukan hanya p-hailing, tetapi siapa saja yang menggunakan platform untuk menawarkan perkhidmatan mereka sebagai seorang yang menyumbang kepada aktiviti ekonomi negara dalam apa jua bidang yang selama ini mungkin diistilahkan sebagai sektor tidak formal, tetapi perlu ada satu definisi baru. Selamat kembali ke episod ke-112 KS. Ada satu program besar yang saya nampak antara program yang paling berjaya yang telah dilaksanakan oleh Kerajaan Madani ni. Ini masih lagi tertumpu kepada KESUMA. KESUMA ni adalah Kementerian Sumber Manusia. Jadi KESUMA banyak mendapat perhatian dalam episod kali ini. Dan ini adalah program berkaitan dengan Minggu Latihan Nasional Malaysia 2024 ataupun National Training Week. Cara saya nak puji program ini, ya, sebab dalam banyak-banyak program yang saya tengok yang dilaksanakan oleh Madani, ini antara program yang betul-betul saya nampak ada impact yang besar. 330,000 rakyat Malaysia telah pun diberi peluang latihan. Biasanya latihan yang disediakan dalam NTW ataupun National Training Week ini yang dikendalikan oleh HRDC, Human Resource Development Corporation, adalah kursus-kursus yang berjangka pendek. Nanti saya akan bacakan beberapa kursus-kursus yang popular. Dia menawarkan 65,000 modul latihan percuma, meningkat daripada 20,000 lebih yang disediakan tahun-tahun sebelum ini. Jadi ini yang dilaksanakan oleh Steven Sim. Boleh dikatakan, saya pujilah. Saya suka sangat program ini. Program latihan ini dibiayai oleh industri. Industri yang membiayai program ini sebanyak 200 juta ringgit. Saya teringat kepada zaman-zaman dulu kita pernah buat BN Youth Job Fair. Masa tu kita buat Karnival Kerjaya. Tetapi ini lebih daripada itu. Itu nak padankan mereka yang cari kerja dengan juga bakal majikan ataupun syarikat-syarikat yang nak ambil mereka. Tetapi ini adalah minggu di mana sektor swasta menyediakan kursus-kursus untuk rakyat Malaysia mengambil kursus ini, dan top 15 courses di bawah National Training Week ini. Yang pertama, Syaril rasa apa? Yang pertama, top
daripada kursus ni. Dia short course lah dalam kursus seminggu. Berapa hari punya course. Tak tahu ada kena dengan digital. Digital. Tips ajaib menggunakan MS Excel. Number 1, Microsoft Excel. Shortcut lah, Excel shortcut. Nombor 2, budaya perkhidmatan berkualiti. Nombor 3, AI, ChatGPT and the future of work. Nombor 4, critical thinking skills for professional. Nombor 5, social media marketing. Top 15 ya. Nombor 15, Korean for beginners part 1. Itu untuk kerja ke nak tengok K-pop nak tengok tak pasti, tapi Korean movies? Ini antara kursus. I mean this is how good it is. Antara contoh kursus lain yang unik yang disediakan. Python from scratch. Python ini bahasa komputer lah. Data analytics with Tableau. Cyber security, steps to prevent a web hacker. I mean this is a fantastic program. Sebab tu saya kata ini program yang sangat-sangat hebat dan terbaik. Dan Syaril, peserta paling muda dalam National Training Week ini adalah seorang yang bernama adik Amira Sofia Medina yang telah mengambil kursus Mini Brick Challenge Lego Brick Competition. Yang paling tua, Hajah Siti Mariam Hassan Abdul Kadir, 73 tahun, daripada Sarawak, kos pentadbiran harta pusaka Sarawak. Dia nak tengok pengagihan harta pusaka lah ni. So yang pasti this is sekali lagi lah saya ucapkan tahniah sebab saya suka tengok program seperti ini, dan saya nak cuma tambah cadangan kepada kepada Steven Sim, Menteri Kesuma. Apa kata tahun depan buat National Training and Bootcamp Month. Ya, saya akan jelaskan cadangan saya. Cadangan ni saya pernah bagi kepada PMX satu ketika dahulu. Buat National Bootcamp Month, di mana untuk tempoh sebulan, kalau tak cukup tambah sebulan lagi, 2 bulan, buat National Training Week ini. National Training Week ini adalah micro credentialing berkenaan dengan kursus-kursus yang saya sebutkan tadi, digital dan juga lain-lain. Tetapi tambah juga bootcamp dalam bidang TVET yang hanya memerlukan sebulan 2. Ada contohnya welding dan sebagainya, dan target 1 juta rakyat Malaysia dilatih dalam tempoh masa sebulan ataupun 2, dan padankan mereka terus dengan majikan selepas sebulan itu. Dan kalau kita boleh menjayakan National Skills, National Training and Bootcamp Month 2024, bayangkan impak yang ia boleh beri kepada rakyat Malaysia, bukan hanya orang muda, tetapi sebab sepanjang hayat. Kita tengok contoh tadi, Puan Siti Mariam tadi yang 73 tahun. Kita padankan sama ada dengan majikan, bakal majikan, ataupun dengan bank yang boleh memberi pinjaman kepada mereka yang ingin meniaga. Ini akan memberi kesan kitaran ekonomi yang sangat-sangat luar biasa. Jadi saya cadangkan kepada kerajaan, tahun depan kita cantumkan National Training Week ini dengan usaha yang dibuat oleh Datuk Seri Zahid di bawah Majlis TVET yang hebat dan dahsyat itu, dan kita cantumkan sekali dan jadikan, imagine getting people trained in 1 and 2 months, Syaril, and getting them to work within 3 months. Saya rasa itu akan memberi satu kesan yang sangat-sangat besar kepada ekonomi. KJ, saya nak tanya, saya tak sempat baca semua. National Training Week ni dia buat di seluruh Malaysia ke satu lokasi, macam mana? Dia buat di seluruh Malaysia. Enrollment by region. Ya, jadi dia buat di serentak lah lebih kurang dalam seminggu tu. Breakdown dia sebahagian besar 73% adalah 19 hingga 40 tahun. Tetapi yang saya suka tengok adalah mereka 40 hingga 60 tahun. Usia saya juga 20% yang sanggup untuk belajar dan belajar semula. Berkaitan dengan kursus-kursus yang dapat high enrollment yang saya sebutkan tadi tu. Ya, konsep pembelajaran sepanjang hayat. Ya. So inilah yang kita harapkan, dan inilah yang kita boleh dijadikan sebagai satu program contoh. Mungkin sikit tambahan saya je ialah dalam konteks yang lebih mikro, iaitu dengan zon ekonomi khas di Johor. Yang barangkali juga antara cabaran yang perlu diatasi ialah soal talent, soal kemahiran, soal adanya sumber manusia yang cukup memadai untuk sebarang aktiviti
bernilai tinggi yang diidamkan dalam SEZ di Johor Singapura itu, di Johor lah. So barangkali mungkin kita boleh buat sesuatu, National Training Week pun boleh mencerminkan prioriti dan keutamaan terhadap keperluan talent di SEZ khususnya. Itu mungkin boleh difikirkan untuk tahun depan. Ya, saya rasa cadangan yang baik. Mungkin Dato' On Hafiz dia boleh bincang sekarang ni National Training Month at Johor ataupun at SEZ. Dan yang paling penting untuk kejayaan ini, Syaril, mungkin National Training Week dia hanya mula dengan minggu sahaja, tetapi apa yang saya sebutkan tadi, bahawa ada kesinambungan dia daripada training, daripada latihan straight kepada pekerjaan. Itu yang kita nak melihat. So kalau ada missing link di situ, tak adalah kita mengharapkan 100% akan dapat kerja. That's impossible. Dan mungkin labour market ataupun pasaran buruh kita tidak mampu untuk menampung penambahan yang begitu besar hasil daripada seminggu ataupun sebulan kita meningkatkan kemahiran mereka. Tetapi kalau sebahagian besar dapat mengisi kerja-kerja ni, it's very ideal lah kalau nak buat dalam sebulan dua. Tetapi kalau sebahagian, even a fraction of that, dapat ditempatkan di dalam pekerjaan-pekerjaan baru yang nak cuba diwujudkan, contohnya di SEZ, saya rasa itu akan melihat kepada perubahan struktur ekonomi yang semakin cepat. Tetapi saya pun nak kena letak caveat lah, Syaril, bahawa micro-credentialing ini penting, tetapi pendidikan asas tu juga penting. Tak guna kalau kita buat micro-credentialing, kita reskill diri kita, kita upskill diri kita, tetapi kita tak ada fundamental education. Fundamental education dalam bentuk sama ada K-12, diploma ataupun apa-apalah yang menjadi pendidikan asas. Pendidikan asas tu mesti kita tekankan, ini cuma top up supaya dia dapat belajar kemahiran tambahan supaya lebih mudah untuk mereka mengisi the jobs of the present and the jobs of the future. Dan cakap berkenaan dengan pendidikan asas ni, Syaril, mungkin Syaril nak perkenalkan isu ni sebab satu berita yang agak besar juga diumumkan di National Training Week sambil membuat perasmian pembukaan ataupun penutupan, tak pasti, National Training Week. PMX telah membuat satu pengumuman yang besar berkenaan dengan kelayakan ataupun berkenaan dengan soal pendidikan asas. Ya, ia berkenaan dengan isu matrikulasi, di mana dalam ucapan tersebut PMX mengatakan bahawa kerajaan dah putuskan semua pelajar lepasan SPM yang berjaya peroleh keputusan 10A ke atas bakal diberikan ruang untuk melanjutkan pelajaran di peringkat matrikulasi. Maknanya dijamin lah kan. Bahasanya dijamin. Siapa dapat 10A ke atas confirm dapat tawaran ke peringkat matrikulasi. Isunya sudah tentu satu, soal sensitiviti kuota Bumiputera. Dua adalah bila kita tengok dalam 24 jam kebelakangan ni, ramai yang mula bertanya lah, cukup ke tempat matrikulasi untuk menjamin semua orang yang dapat 10A ni boleh masuk? Tak kira lah ke apa kaum. Jadi itu yang menjadi isu panas saya ingat dalam sehari dua hari ni. Dalam ucapan PMX seperti biasa memetik beberapa tokoh-tokoh falsafah, dan kali ini John Rawls KJ yang menjadi tokoh falsafah yang dipetik oleh PMX, konsep justice as fairness. Tidak adil untuk pelajar dari latar belakang yang kurang bernasib baik atau di pedalaman bersaing secara adil dengan mereka dari sekolah-sekolah bandar yang lengkap dengan kemudahan moden. Jadi saya agak mungkin soalan pertama saya nak lontarkan adalah bagaimana mengimbangi antara dua konsep ni lah. Kalau konsep pertama adalah 10A confirm dapat, dia bunyi macam pada saya macam meritokrasi. Maknanya you get the results, you get in. Tapi konsep justice as fairness seperti mana diartikulasi oleh PM ini mengatakan bahawa kita juga nak kena pentingkan mereka yang kurang bernasib baik lah. Dan yang kedua itu biasanya yang selama ini PMX duk cakap. Jadi yang mana ni? Dia nak mana? Ke dia nak dua-dua? Ya, pertamanya niat PMX dan juga objektif yang nak dicapai oleh PMX, saya puji. Ini niat yang bagus, niat yang murni. Tak boleh kita petikaikan, ya. Niat PMX untuk memberi tempat kepada siapa saja yang layak. Dan dalam kes ini, istilah dia adalah mereka ataupun tafsiran dia adalah mereka yang mendapat keputusan cemerlang yang disebut adalah 10A. Tak kira lah sama ada dia anak Melayu, Cina, India, anak Iban, ada anak Kadazan,
Itu yang selalu disebut oleh PMX. Itu kita setuju 100%. Ya, kita sokong. Tidak, kalau tak sokong PMX dalam niat dia, memang gila lah. Memang gila. Dan kita tolak dan kita lawan habis-habisan mereka yang tak setuju dengan PMX ini. Cuma sekarang ni adalah dari segi pelaksanaan. Ya, pelaksanaan. PMX dia mengambil inspirasi daripada falsafah John Rawls, Michael Sandel dan sebagainya dari segi soal keadilan. Saya berharap bahawa PM dia he spends as much time reading perkeliling KPM as much as he does John Rawls, because untuk melaksanakan dasar macam ni dia kena faham lah dasar dia, ya, dan juga pelaksanaan dasar dia. Dia tak boleh cakap saja. Sebagai PMX dia ada idea yang bagus, yang murni, tetapi bila dia tak hands on, dia tak details oriented dan dia tak tahu pelaksanaan dasar yang dia sendiri cakap nak dibuat, itu yang mengundang masalah. So saya di sini untuk cuba merungkaikan masalah ini untuk PMX yang mempunyai tujuan dan objektif yang bagus, niat yang murni, tetapi oleh kerana not being a hands-on details guy, he doesn't understand the problems that comes now. So matrikulasi ini adalah dasar yang diperkenalkan pada tahun 1999. Pada waktu itu Menteri Pendidikan adalah Datuk Seri Najib Razak alias Bosku, yang mana program matrikulasi ini diperkenalkan untuk persediaan pelajar Bumiputera lulusan SPM untuk melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah pertama di universiti awam, dan seterusnya matrikulasi ini diterima oleh universiti swasta juga dalam bidang-bidang tertentu seperti sains, teknologi dan bidang profesional, bidang perniagaan, bidang ekonomi, perkawanan dan sebagainya. I don't want to say it's a shortcut lah, tetapi ia ditubuhkan sebagai satu laluan bagi pelajar-pelajar Bumiputera supaya mereka lebih mudah masuk ke universiti. Mereka ditempatkan dan sekarang ini ada college matrikulasi. Matrikulasi ini dikendalikan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Dia bukan Kementerian Pengajian Tinggi. Jadi ada beberapa college matrikulasi yang mengambil pelajar-pelajar yang layak supaya mereka dapat diberikan kursus matrikulasi selama 1 tahun hingga 2 tahun berdasarkan kepada subjek yang nak dipilih, dan akhirnya mereka akan dapat tempat di universiti, sama ada universiti awam, universiti luar negara pun ada yang terima matrikulasi. Dan sambil mereka belajar ni, mereka yang layak berdasarkan kepada pendapatan isi rumah, ada juga yang dapat kos ataupun allowance sara hidup sebanyak RM250 sebulan. Jadi ramai yang nak matrikulasi ni lah, sebab dia satu laluan yang berkesan untuk masuk ke universiti. Bagi pelajar Bumiputera tak payah dapat 10A pun. Ada yang dapat kelayakan kurang daripada 10A, ada yang hanya 1-2A sahaja pun boleh dipilih untuk mendapat tempat di matrikulasi. Sebab ini adalah tujuan dia adalah untuk kita level the playing field. Sebab falsafah dahulu adalah mereka daripada golongan putera ini sebahagian besar datang daripada keluarga miskin, daripada kawasan pedalaman, luar bandar, di mana kemudahan asas tak ada, di mana mutu pendidikan mungkin tak tinggi seperti bandar. Jadi ini adalah satu laluan untuk memberi mereka sedikit handicap ataupun sedikit laluan khusus untuk masuk ke universiti. Masalah dia, Syaril, di sini masalahnya adalah bahawa sekarang ini dah ada kota. Sebab awal tahun 2003-2004 kalau tak silap saya, kerajaan telah putuskan bahawa kerajaan akan memberi 10% kepada non-Bumiputera. Dulu dia 100% ya. Waktu Najib buat pada tahun 1999 hanya untuk Bumiputera saja. Saya jelaskan, bukan saya nak racialkan isu ni, saya jelaskan dia punya sejarah polisi Bumiputera ni. Tahun 2003-2004 dibuat keputusan dasar bahawa 10% daripada tempat matrikulasi dibuka kepada bukan Melayu, ya, atas semangat John Rawls, ya, samalah. Kita nak bagi keadilan, kita nak pastikan bahawa pelajar bukan Melayu yang cemerlang juga turut diberikan peluang untuk masuk ke matrikulasi dan sebagainya. So kurang lebih, Syaril, sekarang ni setiap tahun ada 30,000 tempat matrikulasi every year, 30,000. More or less lah, ya, berdasarkan kepada college matrikulasi yang ada. Maksudnya 30,000. 10% of 30,000 is 3,000. 3,000. Ya, 3,000.
So sekarang ini kalau PM nak bagi jaminan bahawa untuk bukan Bumiputera, semua yang dapat 10A diberikan tempat matrikulasi, sebab dia sebut matrikulasi. Kalau dia sebut kita akan cari tempat untuk mereka, okey lagi. Tapi dia pergi sebut matrikulasi. So sekarang ni pening di Kementerian Pendidikan Malaysia. Sebab Kementerian Pendidikan Malaysia terikat dengan kota, melainkan kota itu ditukar. Tapi PM kata kota itu tak akan diubah, tak akan disentuh. Dan beberapa menteri pun cakap kota akan kekal. So kalau kota 90-10 dan katalah 3,000 untuk non-bumi itu tak cukup. Dan saya buat kiraan atas kertas lah, back of the envelope calculation, Syaril. Memang tak cukup. Sebab mereka yang dapat 10A, contoh daripada kaum Cina saja, lebih daripada 3,000. Itu tak termasuk Dayak, Kadazan dan juga India yang juga anak kita juga. So kalau lebih daripada tempat yang disediakan di bawah kota yang sedia ada, the only way you can achieve this is to expand the number of places dalam matrikulasi. Dan tak boleh. Sebab ini memang dia punya limit. Sebab di bawah sistem matrikulasi dia ada had dia. Dia ada had dia dari segi tempat, dari segi college, dari segi guru, all of these things. Dia bukan infinite resource. So bila matrikulasi tak boleh absorb penambahan ini dengan menjaga kota 90-10, unless you want to change that quota, yang mana tak ada menteri yang cakap nak sentuh kota tersebut, the only way to do it is tambah tempat di laluan lain lah. Sebab itu sekarang ini Dr. Zamri pula terlibat. Dr. Zamri terlibat sebab kalau matrikulasi di bawah KPM tak boleh menampung penambahan yang dijanjikan oleh PM itu, sebab dia sendiri tak tahu kapasiti dan juga pelaksanaan dia, maka KPT terpaksa masuk dan wujudkan tempat di laluan yang ada di bawah KPT. Apa laluan di bawah KPT? Laluan di bawah KPT contohnya kursus asasi, foundation di universiti ataupun di politeknik di bawah KPT. So sekarang ni tujuan bagus, tapi sebab tak fikir soal pelaksanaan ataupun tak faham sebab tak hands on, dia menimbulkan masalah sedikit lah, sebab they have to look for an additional few thousand places yang mana terpaksa masuk KPT sekarang ni. Tapi dan yang tak dapat matrikulasi ni dia akan komplain, dia akan kata PM janji matrikulasi kepada saya, tapi saya tak dapat matrikulasi. Saya hanya dapat tawaran daripada asasi, daripada universiti ni. Saya tak nak pergi ke universiti tu. Saya nak matrikulasi. PM janji saya matrikulasi. Matrikulasi ni paling fleksibel lah, Syaril. That's why a lot of people want matrikulasi. So you will come to the problem where you have to sama ada mewujudkan a few thousand new places in matrikulasi, mana saya tak pasti dapat dibuat ataupun tidak dalam tempoh masa setahun ini, ataupun bagi kepada laluan kerjaya yang lain yang mungkin mereka akan buat perbandingan, melainkan KPT boleh buat supaya laluan di bawah KPT itu setanding dengan matrikulasi. I tried to summarize it lah. So dua reaksi saya KJ, dua reaksi yang berbeza sama sekali. Satu ialah mungkin apa yang difikirkan oleh, kalau tak PMX pun, menteri-menteri yang terkait, Dr. Zamri dan sebagai KPT dan juga Fadlina sebagai KPM, barangkali mereka fikir dia macam overbooking dalam airline lah kot KJ. Dia rasakan kita boleh tawar, tapi akhirnya hanya sebahagian saja yang akan ambil matrikulasi. So mungkin dia orang gamble lah, dia gamble. Reaksi kedua saya ialah yang lebih asas, macam KJ gambarkan tadi, apa sebenarnya punca dan asas dan logik matrikulasi ni diwujudkan pada tahun 99. We have to be clear about that, dan saya rasa pembuat dasar kena clear. Unless you nak tukar lah. Tapi sepaham saya, matrikulasi dengan bahasa yang sopan ialah cara macam KJ kata lebih fleksibel, yang ditujukan bukan hanya untuk Bumiputera, yalah dalam konteks asalnya Bumiputera, tapi konsep secara keseluruhannya mirip John Ross, bagaimana untuk kita bantu mereka yang mungkin dari segi pendidikan asasnya peluangnya tidak sehebat mereka yang berada dalam kelas menengah ke atas. So it's not about 10As. Sebab kalau berkenaan dengan meritokrasi dan kepandaian atas kertas semata-mata, program asasi lah. That's how you go in. That was the pathway for the merit-based pathway, dah ada. Dan matrikulasi ni diwujudkan untuk membantu, sebab kita melihat sistem pendidikan dan pengajian tinggi ni lebih menyeluruh daripada semata-mata orang yang paling pandai boleh masuk.
So that was the purpose of matrikulasi. Dan kalau kita nak buat 10A semata-mata meritokrasi semata-mata, dan maka konsep matrikulasi dan logik asas matrikulasi itu sendiri akan berubah. Jadi bagi saya, kalau tak nak ubah benda tu, maka mungkin apa yang boleh diubah suai daripada niat baik dan niat murni PM ni adalah mungkin boleh adjust sikit ayat dia. Kita nak pastikan semua yang dapat 10A, kalau nak masuk universiti awam, akan ada pathway dia. Tetapi sama ada matrikulasi ataupun yang mana, kita serahkan kepada menteri-menteri saya untuk putuskan. Saya rasa mungkin itu boleh jadi lebih baik kalau dia nak ghostan lah pendirian. Ya, tak perlu mungkin diistilahkan ghostan, cuma mungkin penjelasan. Sebab kalau kita cakap ghostan, lagi dia tak akan U-turn ataupun lagi dia tak akan ubah pendirian dia. Cuma saya difahamkan bahawa bila dibuat keputusan seperti mana yang diumumkan oleh PM dan tidak ada penelitian dari segi pelaksanaan dia, inilah yang terjadi. Niat yang murni tetapi kecelaruan berlaku di peringkat pelaksanaan, sebab sama ada tak diberitahu, memang tak tahulah, he wouldn't know about this, tak diberitahu secara jelas, dan akhirnya sekarang ni terpaksa dibuat adjustment lah di antara Zamri dengan Fazlina. Saya rasa apa yang saya cadangkan tu yang terbaik. Dia kata siapa-siapa yang dapat 10A akan disediakan laluan, sama ada laluan itu melalui Kementerian Pendidikan ataupun Kementerian Pengajian Tinggi. Soal diambil ke tidak terpulang kepada pelajar-pelajar tersebut, ya. Janji dari segi keadilan dapat dilunaskan. Dari segi meritokrasi, dalam kes ini meritokrasi untuk bukan bumi putera pun dapat diselesaikan. So saya rasa bukanlah masalah yang besar sangat, tapi saya tahu di peringkat pelaksanaan sekarang ni agak kecoh, sebab dia tak tahu macam mana nak selesaikan apa yang menjadi niat dan juga apa yang menjadi hajat daripada PMX. Akhirnya mungkin akan ada satu solusi yang tidak akan memuaskan semua pihak, sebab bukan semua akan dapat ditawarkan matrikulasi, tetapi kerajaan akan kata at least kita offer something kepada mereka yang dapat 10A. Sure. So saya rasa kita akan menunggu untuk melihat penyelesaian dari segi detail dia nanti. Okay. Mungkin kita quick break dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 112 Keluar Sekejap. Kita nak cakap isu politik pula, KJ. Isu dasar dah cover lebih kurang. Isu politik untuk episod ni kita mulakan dengan langkah MUA. Langkah MUA ni apa? Adalah langkah ribuan langkah oleh ahli parlimen MUA yang telah melakukan larian sejauh 200 km daripada MUA ke Parlimen Malaysia KL sebagai tanda protes ke atas kerajaan yang tidak menyalurkan peruntukan kepada ahli parlimen pembangkang, termasuk beliau lah. Dalam larian yang mengambil masa 4 hari, Wabi Said Saddiq telah berjaya mengumpulkan sumbangan orang ramai berjumlah RM160,000 daripada lebih 2,000 penyumbang. Ini soal peruntukan yang kita dah bincang banyak kali, KJ. Saya mungkin nak mulakan dengan satu persoalan yang saya lontarkan kepada semua lah. Saya sebenarnya tak faham the politics of this. Saya tak faham kenapa kerajaan Madani tak nak dilihat sebagai kerajaan yang cepat-cepat menyalurkan peruntukan. Saya tak rasa dengan peruntukan parlimen maka ahli parlimen pembangkang akan menjadi lebih hebat, lebih popular overnight. Tapi kalau dia bagi, kerajaan Madani akan dilihat sebagai kerajaan yang reformis, kerajaan yang dapat memartabatkan demokrasi, yang tidak menghukum pengundi yang tidak mengundi mereka. Semua kan benda itu adalah benda yang positif. Saya mungkin tak nampak lah what is there to be gain, apa yang untung apabila membenarkan isu ni berlarutan dan akan memberikan ammo ataupun peluru kepada mereka yang mengkritik kerajaan tidak cukup reformis. Itu reaksi awal saya, KJ. Saya rasa isu ni berkaitan dengan soal kewujudan kerajaan inilah. Dia soal existential. Sebab apa saja yang dibuat oleh kerajaan pada hari ni adalah untuk melanjutkan usia kerajaan hari ni. Dia sangat takut sebab dia tak ada mandat pilihan raya. Kerajaan ini wujud atas titah bla bla bla. Dia wujud atas
compromise, post-electoral compromise lah. Let's call it for what it is lah. Basically randomly one was chosen and say okay, you tubuhkan kerajaan. Dan orang itu akan buat apa saja untuk kekal sebagai kerajaan sebab dia tahu dia tak ada mandat daripada rakyat, ya, tak ada siapa yang menang majoriti. So apa saja tindakan adalah untuk melanjutkan usia kerajaan yang sedia ada. So apa cara dia adalah untuk mendapat persetujuan MOU. So apa yang nak dicapai oleh kerajaan hari ini adalah you kena sign confidence and supply agreement, dan dia selalu rujuk kepada contoh Ismail Sabri lah. Tapi Ismail Sabri dalam keadaan pandemik, kita nak keluar daripada pandemik, pilihan raya pun tempoh dia tinggal setahun setengah lagi, dan Ismail Sabri kata okey lah, dalam tempoh nak keluar daripada pandemik ni, kita pun tak lama lagi nak pilihan raya, give me a confidence and supply agreement. Tapi kerajaan hari ni dia nak ikat untuk 5 tahun akan datang. Dalam keadaan tak ada pandemik, dia pun tak ada mandat daripada rakyat, dia nak tapau semualah. So dia kata kita akan pegang peruntukan melainkan you sokong kita. So that's why you have the 6 bersatu guys lah, yang pembelot 6 orang bersatu ni yang sanggup untuk memberi sokongan kepada kerajaan semata-mata dapat peruntukan daripada kerajaan. So Sadiq dia tak nak sign, ya, sebab bagi dia what for nak sign, sebab bagi dia tak ada keperluan seperti mana yang ada zaman Ismail Sabri. Dia rasa takkanlah kalau kerajaan ini buat sesuatu yang dia tak boleh terima ataupun rakyat tak boleh terima, dia tak boleh nak buat usul ataupun undi dalam parlimen untuk memberi isyarat ketidakpercayaan, loss of confidence kepada kerajaan. Itu dia simpan sebagai hak dia sebagai seorang ahli parlimen. So dengan mudah kata Syaril, the government of the day wants you to sign this because it's existential. Dia nak supaya dia dapat persetujuan daripada semua. Saya hanya akan bagi peruntukan kawasan sekiranya you agree and you sign on an agreement that you will not vote against this government dalam confidence motion. That's why it's called confidence and supply agreement. So itu sajalah. Jadi bagi saya dia bukan soal sangat duit ini, tetapi dia lebih kepada nak pastikan bahawa all the members of parliament agree that they will not bring down the government. Tapi bagi saya, how much more comfort does this government want dari segi keselesaan? KJ kata existential, tapi saya rasa dia lebih pada dia nak comfortable lah, dia nak maximum comfort, which I think a bit much to ask for lah. Apa lagi nak titah yang di Pertuan Agong dah ada, that's your one lock. You actually have a 2/3 majority, that's a second lock. Kita ada dalam keadaan di mana rakyat sendiri memang akan cukup marah saya rasa kalau ada percubaan untuk menjatuhkan kerajaan. So ini semua dah faktor-faktor yang yalah bukannya guarantee, bukannya, tapi apa yang ada dalam, apa yang boleh dijamin dalam dunia dan dalam dunia politik ni. Secara relatifnya kerajaan hari ini saya rasa dalam keadaan yang kukuh, dan ini memberikan peluang pada sudut pandang saya untuk menunjukkan kemampuan reformis mereka, bukannya untuk menambah lagi comfort ataupun keselesaan yang dicari-cari dalam pada masa yang sama sebenarnya menjatuhkan credibility. Jadi saya harap sesiapa yang dalam tim politik kerajaan Madani ni bolehlah, saya yakin ada yang masih merasakan, contohnya siapa ahli parlimen yang selalu cakap lain daripada PKR Hasan Karim. Saya rasa Hasan Karim pernah sebut tentang perkara ni barangkali sebagai agenda reform PKR dan juga Pakatan Harapan secara keseluruhannya. Because bagi duit pada pembangkang ni, dia tak sign MOU ni, saya tak rasa pun kerajaan ni akan jatuh. Dan sebenarnya secara ironinya, lebih banyak mereka risau secara public, lagi benda tu boleh jadi kot. Saya ada pandangan yang sedikit berbeza Syaril, sebab apa yang dia nak adalah 2/3. Dan 2/3 ni bukan given. Sebab kalau tak salah saya 2/3 ni dia after Sadiq gone tak ada. After Sadiq gone tak ada. Tapi dah ada 6 baru ni. Tapi 6 ni kalau jadi pilihan raya, kalau dia kalah dalam pilihan raya tersebut, tak adalah 2/3. So dia nak 2/3 untuk to remake Malaysia. The of course boundaries. Yeah, look, the only way, sebab kita kena terima hakikat bahawa PH tak boleh menang pilihan raya. Ya, PH tak pernah menang pilihan raya melainkan pada tahun 2018 dengan Mahathir. Only with Mahathir can they win the election. They got UMNO. No, they got UMNO. Huh? They got UMNO now. Oh, come on. I mean, I love UMNO. UMNO is my party. Saya tak keluar daripada UMNO. UMNO yang pecahkan saya. Tapi UMNO hari ni, UMNO hari ni
Mungkin satu hari nanti UMNO boleh, tapi UMNO hari ni tidak boleh memberi impak kepada PH seperti mana Mahathir bagi impak kepada PH pada 2018. That's my contention. Jangan marahlah UMNO ya. UMNO still, I love UMNO, but you cannot give the same impact as Mahathir gave to PH in 2018. PH alone cannot win the election. Dia tak boleh menang pilihan raya sebab mathematically kawasan yang dia boleh menang tu dia ada maksimum dia. Melainkan diwujud banyak lagi kawasan. So kalau dia pecah contohnya Puchong kepada 2 kawasan, dia pecah Bangi kepada 2 kawasan, dia pecah Seputih kepada 2 kawasan, I'm more or less dog whistling here lah, but you know what I mean lah. Then they can win the election. They can win the election sebab ini kawasan-kawasan yang datang kiamat pun akan undi di PH. Yeah, so that's what is happening here. Yeah, that's what's happening here. They want to remake the country by dalam persepadanan semula ini mewujudkan kawasan-kawasan yang dia boleh menang. Dan hanya dalam keadaan itulah yang PH boleh mendapat kemenangan mutlak tanpa Mahathir, tanpa UMNO. So ia bukan hanya existential hari ni, Syaril, is for the next election. That's why dia nak dapat 2/3 sebab dia kena buat persempadanan semula dalam parlimen kali ni. Saya harap dalam sebarang usaha persempadanan semula tu dia boleh menang atas merit cadangan itulah, dan perlu seimbang lah kan. Maknanya kalau nak pecah Seputih mungkin akan ada demand. Kita harap ataupun setengah orang akan harap Parti Melayu dalam kerajaan Madani ni akan fight lah untuk sesuatu yang juga seimbang dari konteks itu kan, kalau nak bercakap dalam konteks persempadanan semula lah. Jadi kita tak tahu benda tu akan lalu atau tidak, tapi kalau boleh bagi saya benda tu tidak mengorbankan lah agenda yang lebih penting bagi rakyat, iaitu dari segi peruntukan parlimen untuk servis rakyat. Dan saya rasa rakyat pun akan menantikan perkara ini sebagai satu bukti bahawa konsep Madani itu seperti yang dicanangkan boleh dirasai dalam cara yang agak basic. So that's tapi just on the last perkara tentang isu langkah MUA ni, Syaril, saya terkejut sebab saya terkejut yang langkah ini dapat sambutan seperti mana yang ia mendapat. Sebab bila dia start buat benda ni, saya risau bahawa tak ada siapa akan peduli, dan saya risau dia akan lari seorang diri je dan tak ada orang peduli kepada Sadiq lah tengah lari ni. Tapi tak tahulah rakyat Malaysia ni sama ada dia kesian ke, dia betul-betul tertarik ke, ataupun memang tak ada hiburan lain. Dia sanggup tengok Sadiq lari di TikTok. Saya berjuta-juta tengok ni. So saya nampak yang tak suka Sadiq ni, penyokong PH lah, dia tergugat sikit dengan Sadiq. Tapi PH ni diselamatkan oleh sahabat kita Wan Jagon. Sebab daripada semua cakap tentang kejayaan Sadiq untuk mendapat 160,000 daripada 2,000 penyumbang dan berjuta-juta yang tengok, akhirnya yang menjadi headline semalam adalah Wan Ahmad Faizal. Sebab dia duduk sebelah. Dia ending tu dia ada. Ending tu dia ada. Bukan ending tu ada. Masa PC tu dia tolak Sadiq ke tepi tau. Best gila. Dia ada satu PC tu. Sadiq dah letih dah. Yalah. Sadiq macam separuh mati lah. Lepas tu Sadiq was trying to say something, I don't know what he was trying to say lah. He was trying to say ini kemenangan demokrasi. Wan Faizal tolak dia ke tepi, and then I don't know. Dia kata ini kemenangan dia sekali lah. So anyway, just as a light observation. Almost kalau pihak yang sini saya akan kata itu metafora kepada hubungan antara mereka berdua. Ya, penolakan di hujung itu. Mungkin betul lah. Satu ketika dahulu Wan Faizal juga adalah seorang pegawai kepada Sadiq. Anyway, tahniah kepada Sadiq kerana berjaya menamatkan 200 km, dapat 160,000 dan yalah, kita harap bahawa dari segi peruntukan pembangunan kawasan ini, Constituency Development Fund ini dapat diagihkan secara adil, sebab kalau tak silap saya, Syaril, manifesto Pakatan Harapan untuk PRU 2022 pilihan raya lepas menjanjikan penyediaan dana pembangunan kawasan pilihan raya sama rata kepada semua wakil rakyat parlimen. Tak mengira semua wakil rakyat, bukan pada tak mengira parti, kerana mereka mewakili kepentingan rakyat di kawasan. Exactly. So it's your own promise, which today tak dilaksanakan lah. Okay, topik politik bersambung.
PRK Sungai Bakap, PRK akan diadakan pada 6 Julai, jadi beberapa hari lagi. Ini susulan kematian pemergian penyandang kembali ke rahmatullah Nur Zamri Latif. Pada PRN 2023, Allahyarham Nur Zamri memenangi kerusi DUN Sungai Bakap dengan majoriti 1,563. PN dapat 15,000 lebih, calon PH pada ketika itu terima 13,000 lebih. DUN Sungai Bakap ni hampir 40,000 pengundi dengan pecahan kaum Melayu hampir 60%, Cina 22.5%, India 17.39%. PN meletakkan bekas pegawai khas kepada Allahyarham. Nama pegawai khas tersebut, bekas pegawai khas tersebut dan calon adalah Abidin Ismail. Manakala panggil dia Budin ke? Budin kan? Budin. Budin Ismail. Manakala PH mencalonkan Dr. Johari Arifin. Inikah tempatnya yang ada pertikaian soal degree dan kelayakan akademik? Ya, Dr. Johari ni adalah seorang yang merupakan, kalau tak silap saya, dia dulu di Institut Aminuddin Baki. Dia pengarah untuk wilayah utara. Jadi seorang yang berpendidikan, seorang yang tokoh pendidikan lah. Budin ni dikenali sebagai Budin ISO. Sebab dia mempunyai tahap standard yang tinggi. So yalah, again, bagi saya lah soal latar belakang pendidikan dan sebagainya ini ya, on one hand dia penting sebab kita nak tahu sama ada bakal wakil rakyat kita ada kelayakan ke tidak. Tetapi itu saya rasa tidak akan menjadi faktor utama lah dalam pemilihan wakil rakyat nanti. Saya rasa di Sungai Bakap ni mereka pun tahu yang nak diundi ni adalah seorang wakil rakyat. Lebih-lebih lagi Don ni adalah seorang yang perlu hands on menyelesaikan masalah di kawasan setempat. Jadi walaupun digembar-gemburkan tentang kelayakan ini, saya rasa sebahagian besar daripada pengundi Sungai Bakap ni tidak mengambil kira sangat lah kenaan dengan kelayakan ini. Ya, saya tak rasa begitu juga. Dan PRK DUN Sungai Bakap ini pada pandangan saya ujian besar lah. Kalau Perikatan Nasional tak dapat mempertahankan kerusi ini, maka ia akan menjadi kali pertama terbalik. Dan itu akan dijadikan sebagai momentum yang beralih kepada pihak kerajaan pula. Jadi ini sangat-sangat penting sebenarnya. Lebih penting saya fikir untuk PN berbanding PHBN. What if PH kalah? Ya, saya setuju. Syariah kata satu sudut lebih penting untuk PN sebab dia yang defend, dia yang mempertahankan kursi. Tetapi kita juga kena letak konteks Sungai Bakap ni. Sungai Bakap ni kalau tak silap saya berada di bawah kawasan Parlimen Nibong Tebal. Nibong Tebal ni adalah kawasan menteri. Menteri Pendidikan. Yang kedua, pengerusi perhubungan, pengerusi keadilan bagi Pulau Pinang adalah Nurul Izzah. So kalau dalam keadaan itu juga dan dalam keadaan dah hampir 2 tahun jadi kerajaan pusat masih lagi tak dapat menang, itu juga quite serious. Itu juga quite serious. So walaupun on balance saya rasa lebih penting bagi PN, lebih kritikal bagi PN sebab dia yang defend kawasan ini. Tetapi kalau PH tidak dapat menembusi kerusi seperti Sungai Bakap ini menunjukkan bahawa the Malay support tu memang dia degil sangatlah. Walaupun kawasan menteri, walaupun pengurusi Pulau Pinang adalah tokoh hebat daripada PKR, menteri-menteri semua turun, pun tak boleh nak beralih, pun tak boleh nak kalih. Then I think yalah, kita dah lama cakap alarm bells, tetapi saya rasa the stickiness of the Malay votes ni dia ada masalah untuk pergi ke PHBN. Mengikut kata Timbalan Presiden PKR Rafizi, survey yang mereka buat, mereka agak optimis. So kita lihatlah hari Sabtu nanti apa keputusannya. Itu PRK Sungai Bakap. Kita akan ada satu lagi PRK Nenggiri yang telah ditetapkan pada 17 Ogos. PRK Nenggiri ni di Kelantan. Diadakan selepas seperti mana kita bincang beberapa episod lepas, Speaker DUN Kelantan mengisytiharkan kerusi tersebut kosong selepas menerima notis memaklumkan keahlian ADUN yang juga ahli Parlimen Gua Musang Azizi Abu Naim telah pun terlucut keahliannya sebagai Parti Bersatu. Maka ia terlucut disebabkan dia beri sokongan pada PM di antara 6 orang yang kita bincang tadi itu. Maka sekarang ni PRK berlangsung dan saya nampak antara perkara yang tertarik ialah percubaan
injangsi untuk menghentikan PRK, iaitu untuk permohonan yang dibuat oleh adun tersebut untuk berhentikan PRK selagi belum selesai semakan kehakiman. Pesuruhjaya Kehakiman dalam keputusannya menyatakan bahawa injangsi sementara itu tak boleh menghalang SPR daripada menjalankan tugas, memandangkan pengisytiharan pengosongan kerusi telah dibuat oleh Speaker Don. Selain itu, Muhammad Azizi juga tidak berdepan kesulitan untuk bertanding semula. Jadi itu hujah kenapa tak perlu kita pause ataupun stop PRK ni. Sebab ada teori hari tu kan Syaril, yang dia akan cuba stop benda ni sehingga dapat keputusan yang lebih tinggi daripada ataupun rayuan daripada mahkamah. So mahkamah kata tak boleh nak berhenti. Tapi dia cuma menimbulkan soalan yang kita bincang hari itulah, sebab ada dual application of the law here, di mana Don telah buat keputusan tetapi Parlimen tak nak buat keputusan. So dalam hal ini kejanggalan ini sangat-sangat merisaukan, sebab dua-duanya di bawah undang-undang yang sama, dan Speaker Don Undangan Negeri telah membuat keputusan bahawa ini dikosongkan. Tetapi Speaker Parlimen tak nak buat keputusan ini dikosongkan. So dalam keadaan hari ini kita ada different application of the same law. Dan injangsi ini tidak sangat memberikan tafsiran lah. Tak ada bagi tafsiran. Dia cuma kata tak boleh nak hentikan. Because it's not my problem. You cannot stop it. It has to continue. Because tapi dia tidak mewajibkan. The injunction cannot settle the point of law, basically. And I as a court am not at this moment interpreting it for you either. Correct. So selagi Speaker Parlimen tak ikut Speaker Don ni, benda ni pun tergantung jugalah rasanya. Dan andaian saya, Tan Sri Johari Abdul, dia akan cuba buat tak tahu sehingga pilihan raya akan datang. So, ataupun dia buat tak tahu aja sehingga ada permohonan untuk memaksa dia buat sesuatu. Unless you force the issue. Adakah saya salah baca, adakah Wan Faisal nak cuba bawa sesuatu ke mahkamah? Dia akan bawa sesuatu ke mahkamah selepas dia tolak Sadiq ke tepi di mahkamah untuk dia bawa ke mahkamah. Alright. Tapi di negeri ni saya ada satu perkembangan yang sangat-sangat menarik, mungkin mengambil inspirasi daripada prestasi hebat Joe Biden dalam debat Amerika Syarikat Presidential Debate. Tengku Razali Hamzah dinamakan sebagai pengarah pilihan raya bagi Barisan Nasional di Don Negeri. Jadi there are better days ahead for our senior citizens here. Okay. Yes. Very imaginative step by UMNO. Tapi untuk 3 pilihan raya ni, saya tak pasti Syaril ada terima poster ni ataupun tidak. Untuk pilihan raya kecil ni, ada 3 panglima UMNO bakal bertanding di pilihan raya kecil Parlimen. Oh, tak nampak. Lokman Adam di Kuala Kangsar, Zamri Kadir di Bukit Gantang, menang. Dan Wajdi Ashraf di Gua Musang. Oh, steady confirm menang. So kita tengoklah panglima-panglima UMNO ni akan bakal. Oh, itu poster yang diwujudkan oleh, tak tahulah, tapi dia tak pasti siapa lah, tapi cantik juga poster ni. Okay. Alright. Kita nak tamatkan mungkin episod ni dengan masih lagi pilihan raya, tapi bukan di Malaysia. Bukan di Malaysia. Kita secara seimbas lalulah beberapa pilihan raya di luar negara yang sudah ataupun akan berlangsung. Pertama, pilihan raya Parlimen Perancis, di mana dia pusingan pertama telah menunjukkan bahawa parti ataupun kelompok parti sayap kanan yang dilihat oleh sebahagian sebagai ekstrim kanan, anti-immigration, ultra-nationalist, national rally, sedang mendahului ataupun sudah pun mendahului dengan 33% daripada undi. Kemudian 2 kelompok yang berbeza, termasuk kelompok yang lebih sentris yang diketuai ataupun kelompok yang mirip kepada Presiden Emmanuel Macron di Perancis. Ada 2 jenis pilihan raya presiden yang dah settle dan juga pilihan raya parlimen. Dan grup Macron ini datang ke tempat ketiga, iaitu yang paling corot sekali daripada 3 kelompok utama dengan hanya 20% undi. So di Perancis dan pilihan raya parlimen ini, KJ, dia bukan macam di Malaysia, bukan macam di UK di mana dia first past the post, siapa saja yang dapat undi paling banyak dia menang. Di Perancis tidak begitu, mesti, sepaham saya lah, mesti melepasi angka 50%. Jadi tak ada kelompok yang melepasi angka 50%, dia akan pergi ke round kedua. Jadi persoalannya sekarang, adakah 2 kelompok nombor 2 dan ketiga itu boleh
bergabung untuk mengelak daripada parti sayap kanan ekstrim Marine Le Pen ini untuk menjadi Perdana Menteri ataupun menjadi pemenang dalam pilihan raya di Perancis. KJ, apa pun nak tambah tentang Perancis? Well, cuma kedua-dua Perancis dengan UK ni lah, lebih-lebih Perancis lah mungkin. Ini adalah contoh benda yang tak perlu dibuat juga, dan bila buat mengundang maut. That's the summary of France lah. Apa maksud saya? Macron tak perlu buat pilihan raya ni, ya, sebab dia kalah dalam pilihan raya Eropah. So bagi negara-negara yang menjadi ahli kepada Kesatuan Eropah, dia kena terlibat dalam pilihan raya Eropah sebab Eropah ada parlimen dia. Jadi dia akan pilihlah wakil rakyat yang akan mewakili kawasan anda di Parlimen Eropah. Parlimen Eropah ni dia buat keputusan yang berkaitan dengan undang-undang bersama lah, ya. Tidak sangat melibatkan undang-undang ataupun kehidupan harian setempat. Dia more on European EU laws and regulation. Dalam keadaan tersebut, ramai pengundi dia akan bagi protes sebab dia tak akan ada kesan kepada kerajaan dia. So kalau kita undi orang yang ekstrim pun, dia tak akan ubah keadaan di negara kita. So biasanya undi untuk European Parliament ni dia akan bagi sebagai protes. So Macron kalah dalam pilihan raya Eropah tersebut. Parti Le Pen, Marine Le Pen, parti far extreme right telah pun menang. Tapi Macron ni, dia sebab mungkin dia nak tunjuk dia hebat, dia guna peluang itu untuk bubarkan parlimen sebab dia nak pengundi Perancis membuat keputusan sekarang. Dia ingat pengundi Perancis buat kesilapan dalam mengundi protes bagi sokongan kepada Le Pen punya parti, far right party, ya, extreme right punya parti. Jadi dia gamble, dia kata okey, saya akan buat pilihan raya tempatan, pilihan raya untuk kerajaan Perancis, dan saya nak tengok pengundi Perancis buat keputusan antara saya dengan Le Pen, parti ekstrim. Mereka pilih juga parti ekstrim. So dalam hal ini dia punya gamble ataupun gambit dia telah pun gagal. Dia rasa bahawa kalau dia minta pengundi Perancis buat keputusan untuk kerajaan di Perancis, bukan kerajaan di Eropah, mereka akan jadi lebih moderate. Tetapi akhirnya mereka terus dengan sokongan mereka kepada parti ekstrim, sama ada ekstrim di kanan, Le Pen, ataupun ekstrim di kiri, the far left party. So the takeaway is, kalau benda yang tak perlu dibuat, jangan buatlah. Sebab ini pun telah terjadi kepada sosok Perdana Menteri Britain satu ketika dahulu, David Cameron. Tak perlu buat Brexit, gatal pergi buat Brexit, dan akhirnya telah kalah. Masuk KJ referendum. Referendum. Tak perlu panggil referendum, tapi dia panggil referendum juga. Ya. Tapi sikit tentang perbincangan di media berkenaan dengan pilihan raya Perancis ini, dia is also about expectation. Saya terbaca bahawa walaupun parti Marine Le Pen menang 33%, tapi ada yang cuba mentafsirkan ia sebagai kemenangan yang lebih kecil daripada yang diunjurkan. Jadi even in this situation, ada yang masih menganggap bahawa it's a small victory lah kononnya bagi mereka yang anti-ekstrim. Tapi anyway, kita akan lihat pada pusingan kedua, in the end, adakah benar-benar parti Marine Le Pen dengan calon Perdana Menterinya yang saya dipahamkan agak muda dan agak berkarisma akan betul-betul menjadi PM Perancis, dan akan menyaksikan bahawa parti Presiden dan juga parti di Parlimen, parti Perdana Menteri itu dua parti yang berbeza. Jarang-jarang berlaku dalam sejarah Perancis, tapi pernah, saya rasa dalam tahun 90-an, might have been the last time, ataupun 2000, tak berapa ingat, yang boleh menjadi ketegangan lah sebab kedua-duanya tidak selari. Okey, itu Perancis. Di United Kingdom pula beberapa hari lagi akan menyaksikan pilihan raya di UK, dan kita pernah cakap, saya rasa kita kedua-dua setuju bahawa nampak semua data menunjukkan parti buruh di UK akan memenangi pilihan raya tersebut. Skandal yang saya nampak dalam tempoh kempen di UK ni, KJ, ialah soal beberapa individu-individu ternama yang ada kaitan dengan pentadbiran Rishi Sunak telah pun ada yang ditangkap, ada pegawai polis yang ditangkap, tak silap saya, tapi ada juga yang terpaksa mengundur diri kerana dah dikenal pasti dia letak bet. Maknanya dia gamble, ataupun bukan gamble, dia letak bet lah, pertaruhan
tentang tarikh pilihan raya. Jadi insider knowledge, dan dia cuba buat duit daripada itu. Satu kes je adalah seorang calon parti konservatif yang membuat pertaruhan bahawa dia akan kalah. Jadi dia seolah-olah KJ bertanding di Sungai Buloh. KJ kata okey, saya nak menang, tapi kalau kalah kurang-kurang aku dapat duit. So saya pergi dekat tempat pertaruhan dan buat bet. So menang happy, kalah pun okey lah, dapat duit kan. Kalau siapa-siapa yang minat dalam politik ini dan nak belajar ataupun nak membaca cara macam mana tidak berkempen dengan berkesan, belajarlah kempen Parti Konservatif untuk tahun ini. Apa saja yang dibuat daripada hari pertama sampailah ke habis pilihan raya ni adalah semua benda yang patut awak elak buat sebagai parti politik. Antara lain seperti mana yang Syaril sebutkan tadi, yang skandal pertaruhan ni memang gila lah. Ada orang yang tahu tentang tarikh pilihan raya, dia pergi letak pertaruhan tentang tarikh pilihan raya sebab dia nak menang, dia nak dapat duit. Itu yang pertama. Yang pertama, the first day dah silap dah. Nak umum pilihan raya ni, Rishi Sunak dia buat tengah hujan. So dah ada lectern dekat luar 10 Downing Street, hujan, tak ada siapa yang menasihatkan dia, Perdana Menteri jom kita buat kat dalam supaya tak basah kuyup. Dia buat di situ dan optik tu memang jelas lah, you know. I mean even the skies are crying on you lah, you know. Itu yang pertama. Yang kedua, Syaril pun mungkin tahu tentang ni. Ini mungkin pengajaran yang menarik lah kepada mereka yang nak tahu tentang political instinct. Ini berkaitan dengan dengan D-Day celebration. Majlis meraihkan kemenangan Perang Dunia Kedua yang telah pun berlaku di Perancis. Jadi ini ulang tahun yang ke-80 kalau tak silap saya, ya. So semua pergi di sana. Dan memang ada photo op antara pemimpin negara-negara yang kononnya menang Perang Dunia Kedua. So Macron ada kat situ, Biden ada kat situ, Sunak pun ada dekat situ juga. Tetapi semasa nak buat photo op tu, Sunak tiba-tiba tak ada, sebab dia balik ke London, ada interview. So benda ni mencetuskan kontroversi yang besar sebab veteran-veteran yang datang yang 80 tahun dulu telah pun bertarung nyawa untuk menang Perang Dunia Kedua, mereka kata, where's the Prime Minister? He left us on the beaches to go back to an ITV interview. So dia pun tak dapat nak reverse kesilapan tersebut. Dan yalah, seperti mana yang saya kata, if there's any example of how not to campaign in election, Rishi Sunak 2024 is it lah. Dan mungkin tak tahulah Syaril apa pandangan Syaril, tapi saya rasa kemenangan yang mudah bagi Keir Starmer lah untuk pilihan raya ni. Cuma saya nak sebut apa yang saya sebut beberapa minggu lepas lah. Kecewa juga sebab parti buruh yang selama ni ada sikit track record untuk lebih mesra kepada golongan minoriti, dan khususnya golongan minoriti daripada Asia dan juga golongan Muslim di Britain, di bawah Keir Starmer dilihat lebih kurang macam konservatif lah basically. So it seems like kalau parti buruh nak menang di UK ni, dia kena jadi macam konservatif. Sebab ada pengkritik-pengkritik Tony Blair dulu pun yang mengatakan bahawa New Labour tidaklah mencerminkan parti buruh yang sebenar, yang lebih kiri. Dalam konteks Eropah dan UK ni, kiri ni yang lebih pro minority lah, dan sebahagian perkara-perkara dasar yang lain. Anyway, yang last nak sebut, kalau bercakap tentang sosok yang tragis, Rishi Sunak mungkin diletakkan dalam senarai itu, Macron mungkin diletakkan senarai itu, tetapi saya rasa yang seluruh dunia sedang menyaksikan dan mengundang pelbagai perasaan, termasuk perasaan kesian. Kalau boleh, kita boleh kesian kepada seorang individu politik daripada Amerika Syarikat. Kesian tak boleh lah sebab dia pun menyokong genosid kan. Tapi bila tengok debat tu, saya rasa macam tak tahulah nak fikir macam mana. Sebab debat antara Joe Biden dan Donald Trump ni telah pun dibina ataupun diperkatakan oleh penyokong-penyokong Parti Demokrat, Parti Biden, sebagai turning point. Kononnya di situlah rakyat Amerika Syarikat akan melihat apa pun yang difikirkan tentang Biden bila bandingkan antara Biden dan Trump.
jelas sekali bahawa Trump tidak layak kononnya lah untuk menjadi Presiden Amerika Syarikat. Itu harapan mereka. Tapi sebaliknya berlaku, di mana kalau ada apa-apa kesimpulan daripada debat itu ialah seburuk-buruk Trump nampak lebih sesuai seorang macam tu, lebih presidential berbanding dengan Joe Biden yang tak boleh menghabiskan satu ayat. Jadi itu satu benda yang terkejut. Saya tak pernah nampak sebarang benda macam tu dalam sepanjang hayat saya. Kedua ialah refleksi yang lebih umum KJ, ialah tentang bagaimana kadang-kadang dalam satu kelompok, iaitu dalam konteks ni Parti Demokrat, saya yakin secara keseluruhannya mereka faham mereka kena ubah calon, tetapi mereka tidak akan buat begitu kerana masing-masing takut untuk menjadi orang pertama buat. Dia seolah-olah parti politik ini dan sebarang organisasi ni boleh mencacatkan ataupun mengehadkan tindakan yang sepatutnya dibuat sebab masing-masing nak menjadi selamat, safety in numbers, itu istilahnya. Saya tak nak jadi orang pertama yang minta Joe Biden untuk berhenti ataupun beralih. Tak nak secara ke depan menjadi orang itu kerana saya takut saya dituduh sebagai pengkhianat, dituduh sebagai tidak setia pada parti. Ini ayat-ayat yang kita pernah dengar lah dalam parti dan juga politik Malaysia. Ini menjadi contoh di mana you know what the answer is. Anda tahu apa jawapan yang sepatutnya diambil, tetapi masing-masing sebab tak nak jadi mangsa, semua akan buat benda yang tidak betul. Ya, betul. Saya pun tengok debat tersebut. Kalau anda belum lagi tengok debat tersebut, tengoklah highlights. Tak payah tengok sebab it's 1.5 hours, agak panjang. Tapi tengoklah debat tersebut untuk sendiri menilai prestasi Presiden Joe Biden. Dan ialah kesimpulan Charles tu, benda tu dah obvious dah, tapi tak ada siapa yang berani buat apa-apa tindakan. Dan bila dah tahu bahawa kereta api tu akan crash, tak ada siapa-siapa yang buat apa-apa. Dia just gembira untuk terus menjadi penumpang. Dia tahu bahawa kereta api tu akan menghadapi nahas yang sangat-sangat teruk dan mendoakan keajaiban. Sometimes that's just politics, inertia. You just stay on the train and it just crashes. Mungkin akhir kata daripada saya, nak tanya sikit pada ByteDance, iaitu syarikat yang memiliki platform TikTok. Sejak bila TikTok ni mengambil bahagian ataupun terus melibatkan diri dalam politik tempatan negara-negara yang mana TikTok tu ada platformnya? Ya, saya tanya soalan ni mudah saja. Saya tahulah, saya ada dengar cerita yang ada pemimpin menteri, ada pemimpin politik daripada parti-parti tertentu dapat kursus daripada TikTok, dijemput untuk diberi kursus dalam cara yang berkesan untuk political menyampaikan TikTok. Ya, saya tak nak namakan menteri tersebut ataupun pemimpin tersebut, tapi boleh saja kita dedahkan nanti. Tetapi saya nak tanya, macam mana TikTok buat community guidelines yang tidak menyentuh soal 3R? Kita fahamlah kalau 3R ni you nak keluarkan video 3R. 3R ni race, kaum, agama, religion, royalty, raja. Saya ambil contoh saya lah. Sadiq, terima kasih Sadiq kerana bangkitkan di Dewan Rakyat. Video saya tak sentuh tentang 3R ni, tapi dikeluarkan daripada TikTok. Video ni berkaitan dengan isu penjualan saham MHB kepada GIP BlackRock. So kita ambil face value apa kenyataan yang dikeluarkan oleh Menteri Fahmi Fadzil. Dia kata ini bukan arahan kerajaan, ini keputusan daripada TikTok. Okey, kita andaikanlah kita semua ni lahir semalam. So kenapa TikTok keluarkan? Kenapa ByteDance ataupun TikTok sekarang ni terlibat dalam perbincangan soal politik dalam negara luar, negara asing, because you are from China. So ini persoalan dia. Ada yang tanya saja TikTok, tapi saya kata ini cadangan yang tak akan ke mana, sebab dia akan kata oh ini memang keputusan dasar kita. I'm just wondering, kenapa sampai video macam tu yang membincangkan soal dasar, relevant valid question, dikeluarkan daripada TikTok atas pelanggaran community guidelines. So kalau TikTok nak terang-terang nyatakan sokongan, cakaplah, tapi jangan random begitu gugurkan video tanpa sebab yang kukuh. Ya, saya rasa
kalau ada yang minta KJ tanya TikTok, inilah KJ tanya TikTok lah secara publicly. Dan kita tengok sama ada ByteDance ada kemahuan untuk jelaskan apakah rasional yang dibuat dan mengesahkan bahawa mereka tidak menerima apa-apa arahan daripada sesiapa dalam kerajaan. Mungkin itu kebenaran yang perlu disahkan oleh TikTok sendiri. Okay? Okay, terima kasih. Thank you.